recipe for today's video, as usual, setiap kali penutup tahun, I akan share dengan you all barang-barang yang paling-paling I suka pakai sepanjang tahun 2022, termasuklah daripada segi skincare, makeup, barang-barang keperluan I biasalah kan. So for today's video, I akan share dengan you all I punya skincare routine, I punya makeup yang I pakai sepanjang tahun ni macam tak tukar-tukar, and beberapa barang yang I sukalah. I akan letak link dia segala-gala yang you all kalau nak beli, I akan letak kat bawah. And ada juga antara produk-produk ni yang I baru pakai and I in love. I rasa untuk tahun 2023 I akan keep on beli and pakai juga. Sebab apa, over the years kadang-kadang kulit kita berubah tau. Macam I jadi macam sangat-sangat kering daripada kulit berminyak. I ni seorang yang sangat-sangat suka moisturizer. Jangan terkejut sebab apa, kadang-kadang I akan pakai 2-3 moisturizer satu masa. Walaupun orang rasa macam, kau kenapa pakai banyak-banyak macam tu kan? Tapi for me, dia works untuk I. So tak nak tunggu-tunggu lagi, jomlah kita tengok apa barang-barang favourite I sepanjang 2022 ni. Tapi sebelum tu, make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? First sekali, I akan tunjukkan I punya skincare. Usually lah, apa pun terjadi dalam hidup ni, skincare I takkan tinggal. Tinggal makeup tak apa, jangan tinggal skincare. Sebab apa, I rasa skincare ni benda yang paling-paling I perlukan. And usually kalau berjalan ke apa, I akan bawa pouch ni. Sebab apa, senang. Ini pouch ni I beli RM5 daripada Sephora. My mom selalu cakap apa tau, apa seberat sangat kan benda yang ni kan. Sebab apa, kebanyakan skincare I ni botol di kaca. Dengar tak? So memang berat. Usually kalau travel, I takkan letak dalam I punya luggage. Sebab apa, dia akan tambahkan berat luggage tu. I akan start daripada apa yang biasa I pakai first, and then apa yang biasa I pakai last. First, I rasa ini botol ketiga dah I beli. Paling-paling-paling I suka, dia banyak tolong I punya kulit kering. Ini daripada Biosense Qualance Cooper Peptide Rapid Plumping Serum, yang mana I rasa setiap kali I ada masalah, masalah tu boleh settle bila I pakai je dia ni. Ni I beli daripada Sephora. I dah try macam-macam jenis skincare. I rasa ini the best untuk kulit I. Walaupun dia mahal sikit, tapi I rasa dia sangat-sangat berbaloi. Sebab apa, kalau you nak pergi buat treatment ke, kat kedai ke, kat salon ke apa kan, you kena pakai duit yang lebih lagi daripada you beli yang ni. Ini kalau kulit biasa normal pun, you all boleh try produk daripada Biosense ni. Ni bukan Bio Essence tau, ini Biosense. Kita pakai sikit-sikit je. I bukan nak pakai apa, sekali pakai satu pump tak ada. Dia datang macam ni. And sekali pakai, I akan pakai setengah pump. Sebab apa, kita dah pakai apa produk-produk lain lagi. Ini I pergi laju sikit tau video ni sebab apa, jadi panjang nanti. And for your information, I bukan the person yang akan pakai satu jenama tu untuk macam like satu jenama contoh Biosense, semua I pakai Biosense. Ataupun nak pakai apa, Water Trender 60 ke I pakai semua apa dan Indonesia sama, tak. I akan pakai ikut kesesuaian kulit I. So, you all akan nampak setiap jenama ni berbeza. Second one, yang selalu tolong I punya kulit yang kemerahan ni bila ada irritation ke apa, ini daripada Dr. Jad. I rasa ini dah botol kedua. I ada beli lagi satu botol tu sebab apa ni nak habis dah. Ini pun I beli daripada Sephora. Nama dia Cica Pear Calming Gel Cream. Daripada Dr. Jad. Yang mana macam I cakap tadi, I biasanya kan I ada sensitive skin. Kadang-kadang I punya kulit macam kena irritation tau, macam kemerahan dia naik kan. Kalau I pakai benda ni dalam 2-3 hari je, dia boleh tolong macam calmkan balik kulit tu. So I akan make sure untuk pakai every time pasal I pakai Cooper Peptide tu. Make sure setiap satu yang you pakai ni, you bagi masa untuk dia serap. Bukanlah masa sampai 10 jam tak ada. You pakai tu kan, bagi masa dalam apa 2-3 minit untuk dia serap. Bila you pakai produk muka ni, you ikut paling cair ke paling pekat. So dia senang nak serap. Kalau you pakai pun ikut step-step dia, tapi tiba-tiba yang satu tu macam pekat, dia akan susah lah sebab apa, ada benda terhalang. So make sure pakai daripada cair sampai ke pekat. Tak kira lah apa pun, tapi sunscreen lah sekali. Okay, next. Ini I punya recent favourite. I baru pakai dalam sebulan and I in love. Inilah sesatunya I rasa benda paling mahal and I rasa macam kenapa kau mahal sangat. Sebab apa, aku nak terus pakai kau macam tu. Ini daripada apa, Dior. I try 4 dia punya eye cream. Selama ni I dah pernah try macam-macam jenis eye cream. The best eye cream daripada Dior ni yang capture totale ni. And yang I pakai sekarang intensive essence lotion. And I pakai juga dia punya serum. Ini dua. Lepas ni kena kumpul duit. Sebab apa, I akan beli full size dia lepas habis. Seriously, the best. Kalau siapa pernah pakai, you akan tahulah the best tu macam mana. Dulu kan I rasa macam boleh ke, sebab Dior ni kan jenama macam handbag kan. Tak, dia punya apa, beauty Dior ni sangat-sangat bagus. Memang dia mahal sikit, tapi macam I selalu cakap, Always invest kat you punya skincare. Bukan makeup. Makeup you pakai makeup Cokia biasa pun I pakai kadang apa Fuera je I punya foundation. But you punya skincare, The penting benda paling penting yang you kena kedepankan daripada you beli makeup mahal. And I try juga ini apa, Dior punya moisturizer. Selain daripada tu, ada satu lagi moisturizer. Biasa macam I cakap dengan you all, I akan pakai moisturizer 2-3 jenis. Selain daripada Water 360 moisturizer,
yang jual kat Watson tu, itu I punya favourite. You all boleh try juga daripada Biosynthesis Squalene Omega Repair Cream. Ini I beli hari tu sebab pergi jadi jual set. I suka. Ini especially untuk orang yang ada kulit kering lah. You all akan dapat lebih glowing bila pakai. So yes. Benda yang I tak pernah tinggal. Vaseline. Usually kalau malam-malam bila I dah pakai everything kan. I dah pakai I punya apa. Moisturizer. I dah pakai I punya serum. I akan letak sikit Vaseline. Vaseline ni tujuan dia untuk macam dia grip tau. Dia kekalkan apa. Dia lembapkan kulit. So besok pagi-pagi basuh. Confirm kulit you all cantik. Kalau dah tahu kan banyak artis-artis Hollywood diorang pakai Vaseline ni untuk kekalkan kelembapan kulit diorang. So, make sure setiap rumah ada Vaseline. Pakai jangan tebal-tebal sangat. Kalau pakai tebal dia panas tau. So, pakai satu layer yang nipis. You akan nampak perbezaan dia kalau you pakai Vaseline dengan tak. Try. Dalam ni ada Bonjela juga sebab apa kadang-kadang I kena ulcer. So, Bonjela pun penting. Moisturizer ketiga yang paling-paling I suka. Dah habis dah dalam dia. Ini botol kedua I pakai. Memang dah habis. I nak order lagi nanti. Ini daripada Tatcha. Tatcha Water Cream. I suka sebab apa, dia macam tak heavy sangat bila you nak makeup ke apa, macam dia tak ganggu. And dia kalau letak kat kulit, dia terus macam serap. That's why kenapa I suka. But lepas jumpa yang Dior tu kan, I rasa I akan beli yang Dior tu. Ke ni. Tak tahu. Sebab dua-dua bagus. So kalau siapa macam nak cari satu moisturizer yang boleh lembap, macam tak berminyak sangat, and dia cepat dia serap, try daripada Tatcha ni. Okay, next untuk sunscreen. Ini memang I punya forever sunscreen. Kalau tak silap tahun lepas pun memang I cakap pasal sunscreen ni daripada Pure Beauty. Yang Urban Shield ni, tahun ni pun I still pakai. Cuma recently I macam discover satu lagi sunscreen daripada Sojourn Beauty tu. Beauty of apa? Joseon. Asyik salah je. Beauty of Joseon tu I suka juga. Cuma dia tu kalau untuk siang I tak apa suka. Sebab apa dia glowing sangat. I tak apa suka yang macam nampak glowing sangat. Kalau siapa tengah cari sunscreen, I dah pakai, I tak ingat dah, mungkin dah lebih daripada 10, 11, 20 daripada tahun lepas. Love sangat yang ni. Nama dia Pure Beauty Urban Shield. Okay, next, I pergi ke bekas yang kedua pula. First kali, paling-paling I suka pencuci muka daripada SQ ni. Memang sesiapa yang tengok video I memang tahu I paling-paling suka, murah. And dia tak kuat sangat kat kulit. Oh, okay, I dah jumpa dah. Ini dah Beauty of Joseon. Ini skincare pula, sunscreen. Ini I baru pakai dalam 2 minggu, 3 minggu tak sampai sebulan lagi. But I dah fall in love. Tengok I dah pakai hampir separuh dah. I seorang yang sangat-sangat pentingkan sunscreen. Kalau tak pakai apa-apa pun, sunscreen is a must. Ni kalau boleh tidur pun nak pakai sunscreen macam tu. Tapi membazir pula kan. So make sure untuk sentiasa pakai sunscreen. Okay, next, yang paling-paling I suka ni pada Safi Sheila Hijab Haircare Expert. Ni satu benda yang kalau sentiasa orang jumpa I, kenapa wanginya dia punya tudung kan. Inilah rahsia dia. Sebab apa, kadang kita berjalan jauh, spray je. My mom pun kalau I spray kat rambut, my mom kata wanginya bau dia. Memang sangat-sangat wangi. Yang I beli ni soft and smooth. I beli pada Watson je. Kadang-kadang kan macam kita tak sempat nak cuci rambut, spray je pakai ni, lepas berpeluh-peluh. Lepas tu keringkan, oh rambut macam lepas mandi, lepas shampoo. So in love sangat-sangat. Dah nak habis lah, I nak beli yang baru nanti. Next, yang paling-paling I suka, I rasa I pakai macam like everyday tapi tak habis-habis. Macam sikit je gerak. Ini daripada Coco Mademoiselle Chanel. Dia punya apa? Hand oil. Dia ni lebih kurang macam kita pakai lotion. Tapi I suka sebab apa, dia terus serap. And dia moistkan lebih kulit tau. Satu lagi kelebihan dia, kalau you pakai ni and then you pakai perfume, bau perfume tu akan tahan lama gila. Hari tu kan apa, banyak dah habis stock. Tapi tiba-tiba dia datang balik, I turut beli. Ada yang suruh I jual yang apa, botol-botol kecil. Nantilah I fikirkan macam ni eh. Kalau ada nanti, I akan bagi tahu kat I punya Instagram. So orang semua boleh try. Sebab apa, kalau nak beli satu ni 400, 300 macam tu harga dia. Mahal kan? So I akan pecah-pecahkan nanti, tengok macam mana. I akan bagi tahu dalam Instagram. Kita jual kat Shopee eh. Okay, next, yang paling-paling I suka ini apa, pengetik bulu mata. Ini daripada Shoot Mura. Satu benda yang I suka sebab mungkin dia ni datang pada Asia. So dia sesuai dengan mata Asia. Dia selalu tak buat I punya apa, kulit mata tu tersepit. Sebab sakit kan. Anak buat I kalau tengok I pakai ni mesti takut gila. So sebenarnya ini apa, dia ada collaborate dengan One Piece ni tahun lepas punya kot. So yes, kalau siapa tengah cari, boleh beli pada Shop Emora. Dia dalam RM80 macam tu, 70 lebih ke 80 macam tu. Untuk brush pula, tahun ni I rasa dua kali I beli. So kadang-kadang malas bila dah rosak, I terus buang je I beli. Kalau siapa tengah cari brush yang senang pakai, dia ada dalam satu set. Macam tak perlu fikir apa-apa. And I rasa dia cukup kalau untuk pakai eye lah. Eye yang biasa makeup-makeup pun I rasa cukup. Banyak ni je. Ini daripada Sendayu Tinggi. Seriously, Sendayu Tinggi I rasa keluarkan brush makeup yang berbaloi. Tak mahal sangat. And dia cukup. I rasa dia ada the best bristle. Bristle dia lembut.
fluffy. Macam ni kan kalau dah sapu bedak tu macam fluffy sesangat I suka. So untuk beginners, kalau sesapu macam nak cari satu set brush yang bagus, I rasa boleh pergi Senayu Tinggi ni. I akan letak link dia kat bawah nanti. I beli kat Shopee je. Okay, next I akan cerita pasal I punya the best ever foundation yang I try tahun ni daripada Dior. I beli kalau tak silap sebelum raya, and dia still ada lagi walaupun I boleh kata I pakai selalu juga. Ini Dior Backstage kalau tak silap I. I punya colour 2.5 natural. Dia bukan bagi full coverage, tapi you boleh build. You boleh tambah untuk tutup you punya celah. Pakai concealer dia. Kejap I tunjuk concealer dia kejap. So ini concealer dia. Concealer dia I ambil satu kali cerah. The best. I dulu suka macam full coverage yang nampak tebal kat kulit kan. But suddenly tahun ni I macam berubah. I suka benda yang nampak lebih natural. Dia tak nampak macam like tepung bila pakai. I boleh cakap I obsessed, okay, obsessed dengan foundation ni. Until hari tu I pergi Penang, I jumpa foundation baru daripada Fit Me. Fit Me ni, yang ini Fit Me baru tau. Dalam dia ada vitamin C. Dia ni hampir sama. Walaupun harga dia berbeza, yang ni kan 180 ke 190, yang ni RM40 ke macam tu. Hampir sama. And I terus stop pakai yang Dior ni, I pakai yang Fit Me ni. That's why kenapa hari tu ada tanya best ke foundation yang apa, macam muntah kucing tu kan. I cakap apa tau, tak payah beli yang tu. Spend sikit duit, beli Fit Me. Ini Fit Me baru tau daripada Maybelline. I suka gila, I akan keep on beli. Seriously, dia punya efek sama macam I pakai yang Dior ni. Dia very light, you boleh buildkan dia. And dia senang nak blend. I suka dia punya efek kat kulit I. Dia nampak glowing. And then dia ada vitamin C yang mana dia boleh tolong untuk macam apa, kalau ada kulit-kulit rosak ke apa. In love, okay. I like macam stop pakai ni, obsessed dengan yang ni pula. Make sure untuk try Fit Me ni, yang vitamin C ni. Ini bagi tahu first time ni I bagi tahu ni. You all siapa pergi lari beli hari ni juga. Okay, next untuk compact powder, I ada 3 compact powder yang paling-paling I suka tahun ni. Banyak I pakai. Salah satunya daripada MAC. Yang ni MAC Cosmetic Studio Fix. Dia punya code NC35. And kalau macam kulit-kulit minyak ke, I topak pakai ni je, dia dah okay dah. Tapi katakanlah kalau you all nak jimat sikit, beli yang ni. Ini the best. I rasa ini dah kali ke 10 aku I beli. I paling-paling suka ini Mohair 007 daripada Rimmel Stamac. Kalau siapa dah tengok video I pada dulu memang tahu I paling-paling suka yang ni. Cuma packaging dia lah I tak apa-apa suka. Sebab apa macam ni, dia senang pecah-pecah. And ini pun antara I punya favourite. Ini Super Stay daripada Maybelline. Ni 3 memang I keep on pakai. Dia keep on pakai macam ni tau. Bila you terambil apa je kan, I akan pakai. Tak ada yang mana bagus, mana buruk, tak ada. Tiga-tiga ni I boleh letak dalam satu apa, hierarchy yang sama. So in the sangat. Kalau sesiapa nak try, boleh try. Okay, untuk contouring, I ada 2 je jenis contouring. And yang this one, I tak tahu ada lagi ke tak. Sebenarnya benda ni I lama tak pakai. Tiba-tiba I jumpa balik. So I macam pakai and I in love balik. Ini daripada Stella. Stella punya contouring apa. Dia ni bukan jenis powder, tapi jenis cream. I tak tahu Stella ni ada lagi ke Sephora bawa. Kalau siapa tahu, komen kat bawah nanti. But kalau siapa nak cari yang jenis macam effortless, you tak perlu fikir, terlebih pun tak apa, senang nak blend, tak macam paling senang lah hidup, beli daripada Hoola ni. Ini daripada Benefit. Paling-paling love sebab apa, colour contouring dia ni, dia bukan gelap sangat, bukan terang sangat, bukan kuning sangat. Dia macam tengah-tengah je, dia bukan sangat-sangat-sangat tu. Sangat tu tak ada. So I'm so in love. Boleh try daripada Hoola. Kalau katakanlah nak jimat, beli je daripada apa, Essence ni, Hey Chi. Ini kali ketiga I beli, I in love. I suka, kalau tengok dalam dia pun, nampak tak berapa banyak I pakai. Dia punya blusher cantik, dia punya contouring cantik, dia punya highlighter cantik. Kalau untuk beginners, I sangat-sangat recommend untuk you beli daripada Hey Chic ni. Senang, nak jalan pun ringan, dia kertas je. Love. Dalam murah, kalau tak silap I dalam RM19, RM20. Macam itulah lebih kurang. Okay, untuk blusher, satu lagi I pakai daripada Benefit Stala ni. Nampak tak sekarang I punya cheek ni kan, dia macam bukan orange. Bukan bukan kuning, bukan orange, bukan pink, bukan apa. Dia nampak macam tengah-tengah, macam coklat pun ada, macam orange pun ada kan. Inilah dia, paling-paling favourite eye sekarang daripada Stala ni. Ini jual kat Sephora juga. Next untuk eyeshadow, I ada 2 eyeshadow yang paling-paling I suka. Satu ni daripada apa, Rimmel. Ini sebenarnya bukan eyeshadow, ini untuk contouring. Tapi I suka jadikan dia eyeshadow, especially warna coklat ni. Cuma I tak apa-apa suka dia punya blusher, sebab blusher dia nampak macam ada gold-gold tu, tak sesuai untuk orang Malaysia. And the second one yang biasa I pakai sekarang ni daripada Natasha Denona. I rasa ini eyeshadow paling cantik, paling natural, paling pigmented, paling senang blend.
Kalau macam itu lebih pun you blend, dia akan cantik. Yang I beli ni yang kecil je, sebab apa nak beli yang besar mahal sangat sampai RM500 kan. So I beli yang mini nude palette ni, ini pun kalau tak silap I dalam RM200. But I dah pakai everyday, still banyak lagi. And colour dia is the best. Sebab apa, ini memang colour I, colour coklat ni senang nak pakai. Okay, untuk sesiapa nak check primer, ini antara primer favourite I. You kalau spend sikit untuk primer pun tak apa, sebab kita pakai sikit-sikit je kan. Ini daripada Professional Benefit. And I rasa I dah pakai benda ni untuk tahun kelima, tahun keempat, I tak boleh kira dah. And still I rasa ini the best. Kalau nak bandingkan dengan lain-lain lah, dia mahal sikit, but I rasa you boleh pakai setahun, setahun setengah, oh habis. So yes, kalau siapa nak cari primer, the best primer, ini. Dia ada macam-macam jenis tau, tapi beli yang ni je, Professional Pore Primer ni. Untuk kening pula, I ada dua. Satu ni daripada Okaya, kalau tak silap I. Okaya ni I paling suka sebab apa, dia ada macam-macam colour. Dah habis satu, pakai satu, dah habis satu, pakai satu kan. And berbaloi. And satu lagi daripada Carlson. Carlson ni I suka sebab apa, dia halus. So dia dah dapat macam stroke by stroke tu senang. Selain tu, belakang dia ada apa, spoolie ni. So senang, boleh pakai je, terus buat stroke-stroke tu, settle. So ini dua pun I boleh cakap standard sama. Okay, untuk mascara pula, ini yang paling-paling I suka. Ini daripada Maybelline Sky High. I rasa dah nak kering dah. So I akan keep on beli sebab I suka. The second one yang paling-paling I suka, ini daripada apa, Benefit The Ariel. Cuma satu masalah dia, dia ni tak boleh macam you berpeluh kuat sangat. Dia akan jatuh, like tiba-tiba you keluar rumah cantik, lepas berpeluh-peluh you jadi black metal lah, macam tu. So hati-hati bila nak pakai yang ni. Kalau jenis-jenis kuat berpeluh tu, better ambil yang ni je, Sky High Mascara ni. And untuk kening, I suka pakai daripada Benefit. Ni senang. Kadang-kadang kalau macam malas nak buat kening sangat kan, buka sabu-sabu-sabu, terus boleh keluar. Lebih-lebih macam senang. Ini I dapat sample je. Okay, untuk concealer, I ada dua concealer. Yang mana daripada NYX. Tapi sebab apa NYX ni sekarang dia dah discontinue kat Malaysia, so I beli yang NARS ni. Okay lah, kalau nak kata best tu, tak adalah best se-best NYX ni. Sebab apa, NYX ni dia punya coverage macam kena-kening you boleh tutup betul-betul. Tapi still I suka lah, sebab apa, yang ni dia boleh bagi smoothness tu. Dia tak ada nampak macam you try hard sangat macam ada satu line daripada NARS ni. So yes, cuma kali dia gelap sangat I ambil. Masa tu patut ambil mustard, tapi I ambil biscuit. Okay, untuk spray pula, yang paling-paling I suka daripada Rimmel Insta Fix & Go. Sekarang dia dah tukar packaging dia, tapi still sama. You boleh tengok je Insta Fix & Go hashtag tu. I suka sebab apa, dia macam tak ada rasa bagi eye irritation. Dia tak pedih, dia spray, dia tak ada rasa macam alkohol yang kuat sangat. And dia boleh bagi eye glowing. Macam sekarang nampak tak, I tak pakai any highlighter, tapi sebab apa I spray pakai ni, dia bagi glowingness tu. Ada ke perkataan glowingness? So ini antara I paling-paling suka spray apa, setting spray. Last one yang paling-paling I suka, selain daripada I punya MAC lipstick, I suka daripada apa, Maybelline ni. Ini Lifter Gloss. Sebenarnya kalau nak kata lipstick ni, I tak adalah pakai lipstick banyak sangat tahun ni. Sebab apa, kita keluar pakai mask kan. Tapi still kalau macam nak pergi mau kahwin ke apa, I pakai lipstick. Ini antara pilihan I lah, yang Lifter Gloss ni. Ataupun I akan pakai daripada MAC Cosmetics tu. Sebab apa, I suka dengan dia punya colour. I punya lips ni, I bukanlah terlampau menonjol sangat. I kadang-kadang tak pakai pun lipstick, macam tu. Dia like macam tiba-tiba full makeup, tak ada lipstick. Itulah I. So that's all. I rasa barang-barang paling-paling I suka dari segi makeup, skincare untuk tahun 2022 ni. Kalau ada apa-apa nak tanya pasal skincare ni, boleh DM I, boleh komen kat bawah, nanti I akan jawab. I akan letak link dia juga, so siapa nak beli, kat bawah ni nanti. And I hope you all enjoy with today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all. Nanti next time, I buat lagi satu video eh. Kita try macam mana pakai semua apa, skincare tu semua. Sebab apa, kalau dalam ni nanti, video ni jadi 3 hari, 3 malam. I dah tak tahan, sejuk macam mana. Happy New Year.